Hello guys, what's up to my channel? Can you boleh tak saya minta subscribe yang orang-orang yang tengok ni? Okay, kita jadi included. Jadi yang tak hebat pun kita akan pergi ke, tak tahulah kita pergi ke mana. Saya buat makan yang macam-macam ni, boleh tak? Saya ni memang biasa-biasa lah, tapi ada orang cakap banyak. Okay, dapat check point. Okay, tak boleh berbuat macam ni. Siapa tu? Kau ke? Kalah boy. Susah lah kalau macam ni. Pikachu. Adik saya ni tengah main game Pikachu. Pokemon Unite. Dia suka main Pokemon. Dia suka main Pokemon. Kenapa? Ya. Actually this. Because this is very very good. Oh, just guy player play. Ya, betul lah. Okay, hello, cantik baju. Robot. Minta obat set, minta obat, minta obat. Ada tag di baju ke? Hodoh kan, hodoh, memang hodoh. Apa sih? Cuma ada ti. Apa ni cik? Hei cik, cik, saya nak tengok cik. Cik. Haa ni pun cik. Cantik lah, nampak mana tu. Okay. Alah. Alah, kenapa? Sorry, I'm stressed. Run. Run. Okay. Gila. Okay.
Yo, kita putar guys. Kita putar. Kita putar. Kita putar. Buat apa dah? Oh, kenapa ni? Kenapa ni? Oh, ya. Yeah. Oh. Oh, kenapa ni? Eh. Wow. What? Eilish. Don't subscribe and like and subscribe. I mean, can I get subscribed? Because I just have two subscribers. Sah, dia puter. Cek dulu. Ya.
Allora, ricordate, non è... Lecce, iska lukas buki kaha woi di luar aku pergi di luar woi pergi di luar eh iska lai dam hahaha no bye mak apa kau eh lompat datang ke pisangnya ada orang pergilah ke orang itu. Kita tengok itu. Ini orang itu. Di dalam pula. Ada orang. Di dalam pula ada orang. Jangan pergi sana. Pakcik. Jangan pergi sana. Pakcik. Habis masa pula dah. Hai dah. Tengok. Hijas.
Apa dulu?